Astaghfirullahalazim, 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 allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim, allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim, allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aftah alaina abwaaba rahmah, Allahumma aftah alaina abwaaba rizq, Allahumma aftah alaina abwaaba maghfirah, Allahumma aftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min lisanina yafqahu qawlana. Rabbi zidna 'ilma warzuqna fahma. Allahumma fahkina fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma hdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula wa bil Qur'ani imama wa bil muslimina wal muslimati ikhwana. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidul majid. Qala Allah ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji dan pujian, segala nikmat kesyukuran, segala nikmat segala macam kita panjatkan kehadrat Allah Subhanahu wa taala, Rabbul alamin, Rabbus samawati wal ard. Segala salam dan selawat kepada junjungan besar baginda yang teragung, baginda Habibullah kekasih Allah Subhanahu wa taala, baginda khatimul anbiya, baginda penutup segala anbiya, baginda yang teragung, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Apa kabar semua? Muslimat apa khabar? Alhamdulillah. Yang saya hormati lagi saya kasih Tuan Pengerusi, Tuan Imam, Tuan Bilal, pengurusan Masjid Asy-Syakirin Kampung Sempang, Limau Melaka, tuan-tuan dan puan-puan
ya, muslimin dan muslimat, ibu bapa, anak-anak yang dihormati sekalian, alhamdulillah, insya-Allah sama-sama untuk kita meneruskan sesi kuliah pengajian kita, sama-sama untuk kita mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala, sama-sama untuk kita ya berpesan-pesan untuk kita senantiasa mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala, sama-sama untuk kita bertaqarrub ila Allah taala, sama-sama untuk kita menuntut ilmu Allah Subhanahu wa taala, sama-sama untuk kita mengenal akan Allah Subhanahu wa taala, akan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sama-sama untuk kita bermurajaah, sama-sama untuk kita menuntut ilmu Allah Subhanahu wa taala ini, insya-Allah, supaya kita mendapat akan keberkatan Allah Subhanahu wa taala, supaya kita dapat mengenali Allah Subhanahu wa taala, supaya kita apabila kita cinta kepada seseorang itu, kita berusaha bersungguh-sungguh untuk mendekati orang tersebut. Apatah lagi ini adalah Rabbul Alamin, Allah Subhanahu wa taala, dan baginda yang teragung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muslimin dan muslimat, tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, pada minggu-minggu yang lepas kita telah membahaskan dalam bab adab-adab seorang guru fil kitab Manhaj Hidup Orang Beriman. Sedikit murajaah, sedikit ya kita ulang kaji. Di antara adab-adab seorang guru ya menunjukkan sikap belas kasihan, ya, kemudian mengajar pelajar kerana Allah Subhanahu wa taala, lillahi taala, kemudian mengharapkan keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala, kemudian tidak kedekut di dalam memberikan nasihat-nasihat dan pengajaran-pengajaran kepada anak-anak murid dia, kemudian tidak mengajar akan suatu ilmu yang tidak mampu untuk difahami oleh para pelajarnya. Insya-Allah pada hari yang penuh barakah ini, sama-sama untuk kita menuntut ilmu Allah Subhanahu wa taala di dalam tajuk penyakit-penyakit ilmu dan ulama jahat, pada muka surat yang ke-40 insya-Allah. Ulama jahat adalah ulama yang menuntut ilmu dengan tujuan berseronok-seronok dengan dunia ini dan menggunakan ilmu itu bagi mendapatkan kedudukan di sisi ahli-ahli dunia. Muslimin dan muslimat, ini adalah definisi kepada ulama-ulama jahat. Ulama-ulama itu daripada fi'il ilmu. Ilmu, ulama ni orang-orang yang berilmu lah, kan? Yang ini jahat. Jahat tu bagaimana? Mereka ini menuntut ilmu dengan niat untuk mencari keseronokan, dengan niat untuk menunjuk-nunjuk, dengan niat kerana apa? Dia menuntut ilmu ni kerana ingin menunjukkan kepada orang lain, wah aku hebat, wah kau kena hormat dekat aku, wah dia ni hebat, kita kena pergi. Nampak? Dia menunjuk-nunjuk kepada orang bahawasanya orang ini sangat berilmu di sisi Allah Subhanahu wa taala. Muslimin dan muslimat, sepatutnya apabila kita ni banyak menuntut ilmu Allah Subhanahu wa taala, kita ni semakin dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Apabila ilmu ni makin lama makin banyak, kita semakin menghormati orang. Apabila kita ni ilmu makin lama makin banyak dalam dada ini, kita semakin mengenali akan pencipta kita, akan siapa rasul kita, dan kita akan menjadi orang yang tawaddu', orang yang senantiasa merendah diri daripada orang lain, kan? Macam pepatah Melayu katalah, kan, semakin padi tahu resam padi, resmi padi, kan, semakin berisi semakin tunduk.
kan, semakin berilmu kita ni, kita makin tunduk menghormati orang lain, kan. Kita makin banyak ilmu, makin kita menjadi orang yang bertawaduk, orang yang senantiasa merendah diri kita dalam kalangan kita. Kita menghormati orang, kan, kita hormat orang, kita rasa rendah diri. Sebab makin banyak ilmu ni tuan-tuan, semakin kita ni mengakui akan kehebatan Allah Subhanahu wa ta'ala, semakin kita mengenali bahawa kita ni semakin banyak ilmu, semakin rendah, hina di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala, kan. Muslimin dan muslimat, semakin kita banyak ilmu, semakin kita rasa diri kita ni banyak kekurangan lagi, kan. Ya Allah, aku dah pakar, aku dah mahir ilmu bahagian fiqh. Ya Allah, rupanya aku tak mahir lagi ilmu bahagian Al-Quran. Rupanya aku tak mahir lagi ilmu berkenaan dengan akidah. Ya Allah, rupanya banyak lagi cabang-cabang ilmu Engkau, ya Allah. Tuan-tuan, kita hari ini pergi bercuti, kan, hari Minggu, tuan-tuan pergi pantai Kelebang ke, kan, pergi Tanjung Bidara ke, pergi pantai Port Dickson ke, kan. Tuan-tuan ambil jari ni, tuan-tuan, jari telunjuk ni, tuan-tuan celup dalam air laut, kemudian tuan-tuan angkat balik jari ini, kan, ada titisan itu, kan. Itulah ilmu, diibaratkan ilmu yang kita ada dalam diri kita ni, tuan-tuan. Yang terbentang luas lautan itu adalah ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar, subhanallah, kan. Rupanya ilmu kita tu, tuan-tuan, sikit sangat nak dibandingkan dengan ilmu Allah, kan. Pergi pantai, kita ambil jari telunjuk kita, masuk dalam laut, celup, kita angkat jari kita balik, ada titisan air yang jatuh itu, itulah digambarkan ilmu yang kita ada, tuan-tuan. Allahu Akbar. Begitu kerdilnya kita di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Muslimin dan muslimat, tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, itu definisi ulama yang jahatlah, ulama yang su', ulama su', ulama yang jahat, kan. Dia ni menuntut ilmu semata-mata ingin mencari tempat, ingin mencari kedudukan di sisi manusia, ingin mencari kedudukan di sisi masyarakat, sebab dia menuntut ilmu dengan tujuan berseronok-seronok. Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Man ta'allama 'ilman mimma yubtagha bi wajhullah la yata'allamuhu illa liyusiba bihi 'arada minad dunya lam yajid 'arfal jannah yaumal qiyamah." Sesiapa yang mempelajari ilmu yang kebiasaannya tidak dipelajari melainkan untuk mencari keredaan Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah Azza wa Jalla, tetapi dia mempelajarinya dengan tujuan untuk mendapatkan habuan keduniaan, tidak akan mencium bau syurga Allah Subhanahu wa ta'ala di hari kiamat kelak. Allahu Akbar wa na'udzubillah. Tuan-tuan dan puan-puan, muslimin dan muslimat yang saya hormati sekalian, dalam hadis ini yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah, pernah beliau mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis ini, matan dia, kan, sanad dia, matan dia. Matan tu, tuan-tuan, isi kandungan hadis. Kalau sanad hadis yang an Abi Hurairah an Ibnu Umar Al-Khattab radhiyallahu, itu sanad hadis. Dia bersambung sehinggalah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kan. Dia ada dua hadis,
sanad matan. Sanad tu, sanadlah dia punya kesinambungan orang-orang perawi-perawi hadis itu, iaitu orang yang meriwayatkan hadis. Yang kedua, matan hadis. Matan hadis itu isi kandungan hadis itu, kan? Innamal a'malu binniyat. Apa lagi? Man ra'a minkum munkar. Itu matan hadis lah, isi kandungan hadis. Ada dua intipati yang diajarkan kepada kita, iaitu yang pertama, orang yang menuntut ilmu semata-mata ingin mendapatkan keredaan, maghfirah, keampunan dan juga keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kedua, orang yang menuntut ilmu semata-mata ingin mencari akan kehabuan keduniaan, semata-mata ingin berseronok-seronok, semata-mata ingin mengejar akan kedudukan di sisi manusia di atas muka bumi Allah. Jadi yang pertama, Nabi SAW mengingatkan kepada kita, siapa yang mempelajari ilmu untuk mencari keredaan Allah, maka dia akan mendapat keredaan Allah. Ilmu dia akan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ilmu dia akan menjadi perlindungan kepada dia suatu hari nanti. Golongan orang yang kedua, orang ini menuntut ilmu semata-mata mendapatkan tujuan keduniaan, semata-mata mendapatkan habuan duniawi. Maka Nabi memperingatkan kepada golongan yang kedua ini, mereka ini tidak akan mencium bau syurga Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Ya Allah, muslimin dan muslimat yang saya hormati sekalian, dalam sebuah hadis yang lain, sebab itu tuan-tuan, Allah Subhanahu wa taala berfirman, teringat akan firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah surah Al-Fatir, ya, surah Al-Fatir. Allah kata apa? Innama yakhshallah min ibadil ulama. Kan Allah Subhanahu wa taala berfirman, kata Allah Subhanahu wa taala, maknanya apa? Innama yakhshallah min ibadil ulama. Orang-orang yang takut di sisi Allah, orang-orang yang paling takut. Innama yakhshallah min ibadil ulama. Sesungguhnya orang-orang yang sebenarnya takut, bimbang dan dia rasa gerun kepada Allah itu dalam kalangan hamba-hamba Allah adalah terdiri daripada orang-orang yang berilmu. Kan? Semakin banyak kita menuntut ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala dalam ayat suratul Fatir ini, kita semakin takut dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kan? Kita makin banyak ilmu, kita rasa, ya Allah, takutnya aku dengan azab Engkau, ya Allah. Ya Allah, seronoknya, ya Allah, tuntut ilmu Engkau, ya Allah. Kita dapat beramal dengan ilmu kita yang kita belajar, kan? Apatah lagi, kan, ilmu itu ilmu yang berkaitan dengan hukum hakam, yang berkaitan dengan ke arah akhirat ukhrawi, kan? Mengingatkan kematian kepada kita. Sebab itu tuan-tuan, Allah kata innama yakhshallah min ibadil ulama. Sesungguhnya orang yang sebenarnya menaruh rasa bimbang, takut dengan Allah adalah terdiri daripada orang-orang yang berilmu. Kan? Sebab dia belajar ilmu ni, dia banyak tahu akan ilmu Allah Subhanahu wa taala, dan dia merasa takut dengan Allah, dengan azab Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu tuan-tuan, orang yang berilmu ni dia tawaduk.
kan? Dia ni rasa rendah diri di sisi manusia, di sisi Allah Subhanahu wa taala, sebab dia tahu orang-orang yang takut kepada Allah itu adalah orang-orang yang berilmu di kalangan manusia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga telah bersabda, "Man ta'allamal 'ilma liyubahiya bil ulama wa yujariya bis sufaha wa yasrifa bi wujuhan nas ilaihi fa huwa finnar." Allahu akbar. Tuan-tuan, sesiapa yang mempelajari ilmu dengan tujuan berbangga-bangga dengan para ulama atau menunjuk-nunjuk kepada orang yang bodoh, orang-orang yang tidak mengetahui, dan dengan tujuan menarik perhatian manusia, maka dia adalah di dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya apa, tuan-tuan? Golongan yang pertama, Nabi kata, orang yang mempelajari ilmu dengan tujuan untuk berbangga-bangga, kan? Dia tahu aku ni kena tuntut ilmu sebab aku bangga di sisi manusia. Engkau tak ada ilmu, engkau tak ada ilmu, engkau ada ilmu, engkau kawan aku. Allah wa na'udzubillah. Kita tak boleh macam tu, tuan-tuan. Sepatutnya orang yang berilmu itu lebih mendekatkan diri dia kepada orang-orang yang tidak ada ilmu, untuk menarik mereka mengenali Allah Subhanahu wa taala. Jangan kita hina, tuan-tuan, kan? Jangan kita hina, jangan kita rasa engkau grup lain, engkau ilmu kau lain, aku dah sampai tahap tinggi, engkau ilmu kau ni sampai setakat ni, kau tak boleh kawan dengan aku, kan? Engkau grup ni grup eksekutif, kan? Engkau boleh geng dengan aku, kan? Tak boleh, tuan-tuan, kan? Tak boleh kita membanding-bandingkan ilmu yang kita ada. Sepatutnya ilmu yang kita ada itu kita ajar kepada mereka yang tidak mengetahui, kan? Bukannya kita membeza-bezakan golongan-golongan ini. Kau grup lain, aku grup lain, engkau tak boleh join kita orang. Kita orang grup-grup eksekutif, kita orang grup-grup atasan, kan? Tak boleh, ya musliman. Tak boleh kita bandingkan ilmu yang kita ada, kan? Sepatutnya kita jadi kawan, kan? Kita saling tolong-menolong, bantu-membantu, kita sama-sama berkasih sayang. Kerana apa? Satu je, sebab lillahi ta'ala, kan, tuan-tuan? Kan kita baca dalam doa iftitah kita setiap hari, setiap waktu, kan? Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya solatku, ibadahku, kemudian hidupku, wa mamati, dan matiku, lillahi rabbil alamin. Kita menyerahkan diri kita hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ingat tak tujuan Allah Subhanahu wa taala menciptakan kita di atas muka bumi Allah ini dengan satu tujuan. Innama yaghsha, dengan tujuan wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Satu tujuan, tidak lain dan tidak bukan, Allah Subhanahu wa taala menciptakan akan jin dan manusia itu untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu golongan yang pertama, tuan-tuan. Nabi kata dia tuntut ilmu dengan tujuan berbangga-bangga. Dengan siapa? Dengan para ulama, kan?
dia tahu ulama ni hebat kan. Kita ada tokoh-tokoh ilmuwan hebat, kemudian dia ni nak bersaing pula dengan para ulama kan, dengan para tuan guru kita, para ustaz-ustaz kita kan. Dia nak bersaing sebab dia nak menunjukkan dirinya hebat daripada tuan guru dia. Allahu Akbar. Jangan kita ada niat tuan-tuan, kita mempelajari ilmu sebab kita ni nak bersaing dengan tuan guru kita kan. Jangan ada niat muslimin dan muslimat kita nak mempelajari ilmu sebab wah guru ni tak apa aku boleh makan kan. Dia cakap macam tu kan. Jadi dia belajar ilmu, dia nak lawan tuan guru dia. Jadi perkara ini ditegah oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ataupun menunjuk-nunjuk kepada orang-orang yang tidak tahu. Dalam kitab ni dia tulis orang-orang yang bodoh. Maksudnya apa? Dia belajar ilmu, kemudian dia pergi kepada orang yang tak tahu kan. Dia kata aku ada ilmu, kau tak ada. Dia nak menunjuk-nunjuk kan. Dia nak menunjuk-nunjuk. Dia dah tahu orang tu tak ada ilmu, orang tu tak ada ilmu lah. Kemudian dia ni ada ilmu, dia pergi menunjuk-nunjuk sebab dia nak menunjukkan kehebatan dia di mata manusia, padahal dia tak tahu ilmu tu sebenarnya datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Ingat tak kisah Imam Syafi'i, bagaimana dia nak menuntut ilmu kan? Dia kena jaga adab-adab dia. Sebab apa? Ilmu tu kan nur, ilmu tu kan cahaya daripada Allah Subhanahu wa taala kan. Al-ilmu kan nur, ilmu itu cahaya, la yutalul asi, dan tidak akan masuk kepada orang-orang yang sentiasa membuat maksiat, orang yang membuat kemungkaran kepada Allah, orang-orang yang berlagak sombong dan sebagainya. Ilmu tidak akan masuk dalam diri dia tuan-tuan muslimin dan muslimat. Maka ataupun yang seterusnya ingin menarik wa yasrifa bi wujuhan nas, dengan sebab wujuhan nas, menarik perhatian di sisi manusia kan. Dia ni ada ilmu, dia nak nunjuk dekat orang dia ni ada ilmu kan. Kemudian Nabi kata apa? Fahuwa finnar, mereka ini finnar, di dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar wa na'udzubillah. Tuan-tuan dan puan-puan, jadi ini golongan manusia yang menuntut ilmu dengan tujuan berbangga-bangga, dengan tujuan menunjuk-nunjuk, dengan tujuan menarik perhatian manusia. Lalu Nabi kata apa? Fahuwa finnar, mereka ini berada di dalam neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Manusia yang paling menyesal pada hari kiamat kelak adalah orang-orang alim yang cuai kan. Orang alim ni dia ada ilmu, dia ada ilmu, kemudian dia tidak beramal dengan ilmu dia. Orang ni orang alim tapi dia ada ilmu dan dia tidak menyampaikan kepada orang lain. Orang alim ni dia ada kedudukan tetapi dia tidak menggunakan kedudukannya itu untuk membantu masyarakat Islam yang lain. Sebab itu tokoh salafus saleh ramai mengatakan orang yang paling menyesal di hari kiamat kelak adalah orang-orang alim yang cuai, yang lalai, yang leka dan alpa sebab dia tidak membantu masyarakat. Dia ni ada ilmu tapi dia tidak menggunakan ilmu dia di jalan-jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Penyesalan adalah disebabkan
dia melihat orang ramai mengambil manfaat daripada ilmu dia, tetapi dia sendiri tidak mengambil manfaat daripada ilmunya sendiri. Maksudnya apa tuan-tuan? Ialah kan dia ni ada ilmu, dia sampaikan kepada orang untuk diamalkan, akan tetapi dia sendiri tidak mengamalkan apa yang diajarkannya. Maksudnya kan ilmu itu untuk kita belajar, kita amalkan. Kan al-ilmu bila amalin kasyajaratin bila thamarin. Ilmu itu al-ilmu bila amalin, ilmu suatu ilmu itu bila kalau tidak diamalkan, bila amalin kasyajaratin, ka huruf kaf seperti diumpamakan kasyajara, seperti pokok, sebatang pokok yang ada buah yang tidak ada berbuah. Dan kasyajaratin bila thamarin, sebatang pokok, sepohon pokok rambutan tapi tak ada buah rambutan. Kan dia tanam pokok rambutan tapi tak timbul pun buah rambutan dia. Itulah ilmu kalau kita tidak mengamalkan. Perkara yang dituntut kepada orang alim yang melakukannya ialah melaksanakan segala yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan meninggalkan segala yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana tuan-tuan firman Allah Subhanahu wa taala, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Seperti mana firman Allah yang lain, wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Firman Allah, dua firman Allah ini mengajak kita. Yang pertama, kita tolong tuan-tuan. Kita saling membantu tuan-tuan. Kan kita saling mengingati tuan-tuan, kita saling tegur menegur tuan-tuan. Ad-dinun nasiha, Nabi kata agama Islam itu sebagai suatu agama nasiha. Kita saling tegur menegur di antara suatu kita dengan yang lain, supaya apa? Ingat tak firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah yang kita hafal, wal 'ashr innal insana lafi khusr, demi masa, innal insana lafi khusr, sesungguhnya manusia itu, diri saya, diri kita semua tuan-tuan muslimin dan muslimat, fil khusr, di dalam khusr, di dalam kerugian, kecuali 4 golongan tuan-tuan. Illalladzina amanu, kecuali golongan pertama, orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Illalladzina amanu wa amilus shalihat, dan golongan kedua, orang-orang yang beramal dengan amalan-amalan yang saleh dan yang salihah. Kan? Dan yang ketiga, watawasau bil sabr watawasau bil haqq, yang berpesan-pesan dengan kebenaran, watawasau bil sabr, dan yang berpesan-pesan dengan kesabaran. Allahu akbar. 4 golongan yang dijanjikan Allah tidak akan rugi tuan-tuan. Tidak akan rugi muslimin dan muslimat, tidak akan rugi selama-lamanya 4 golongan itu, sebab dia ni melaksanakan segala yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dan meninggalkan segala yang dilarang. Kan Allah juga telah berfirman tadi, wa ta'awanu, dan tolonglah kita tuan-tuan, ala, di atas perkara, ala al-birri wat taqwa, di atas perkara al-birri. Birri ni kebaikan, kebajikan. Kita tolong manusia, kita saling membantu satu dengan yang lain dengan kebaikan-kebaikan.
'alal birri wat taqwa, dan dengan perkara takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama. Yang kedua, wala ta'awanu, wa dan la, jangan, ta'awanu, tolong-tolong, dan janganlah kita muslimin dan muslimat tolong menolong di atas perkara yang ithmi wal udwan, perkara yang berdosa, perkara yang bermusuh-musuhan, perkara yang keji, perkara yang mazmumah, kan? Kita sibuk kan tolong-tolong orang sebab kan perkara-perkara yang tidak elok, tetapi kita tak nak pula tolong orang dalam perkara yang kebajikan dan perkara yang takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa ya'muruna bil ma'ruf, dan serulah kita tuan-tuan kepada perkara yang ma'ruf, yang baik-baik, kan? Wa tanhauna 'anil munkar, dan kita mencegah diri kita, diri semua sekali kan, daripada membuat amalan-amalan yang mungkar. Tuan-tuan, ingat tak satu ayat Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wahai orang-orang yang beriman, Allah ingatkan kepada kita tuan-tuan, wahai orang-orang yang beriman, ku ni apa? Bahasa Arab, ku bahasa Melayu dia pelihara. Jaga diri kita tuan-tuan. Ku anfusakum, jaga diri kamu dulu. Jaga kita, jaga kita. Kan tagline COVID 2019 kan, kita jaga kita, kan? Kita jaga diri kita. Kum anfusakum, dan ahli keluarga kamu, wa ahlikum, dan ahli keluarga kita tuan-tuan, daripada apa? Anfusakum wa ahlikum nara, daripada api neraka Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan. Api neraka Allah ni tuan-tuan, ya Allah, masya-Allah, kan? Janganlah kita ni tuan-tuan, kan, kita tengok malaikat yang jaga pintu neraka Allah. Siapa? Malaikat apa yang jaga pintu neraka Allah? Malaikat Malik, kan? Kita dengar nama Malik ni, kan? Kita tengok muka malaikat tu, Allah kata apa? Qu anfusakum wa ahlikum nara wa qudu'an nas wal hijarah, yang bahan api neraka itu daripada al-hijar, daripada batu, daripada manusia juga, kan? Alaiha malaikatun ghilazun syidad. Kita tengok muka malaikat ni tuan-tuan, Allahu Akbar. Kita tengok muka bapak kita pun kita takut tuan-tuan, kan? Lagi ayah kita tu komando, kan? Askar, orang muka garang, kan? Berdisiplin, kan? Kita tengok muka mak kita, Allah, kan? Dapat keputusan teruk, kan? Dalam ujian nak suruh cikgu suruh pergi sign mak ayah, kan? Bawa buku repokan, kita pun dah takut tengok muka mak ayah kita, apatah lagi tengok muka malaikat tuan-tuan, kan? Kita ni gerun tengok malaikat, kan? Baru tengok muka tuan imam kita dah lain, kan? Baru tengok muka kan ayah kita dah lari. Ini kan lagi muslimin dan muslimat yang dihormati, tengok muka malaikat yang mana? La ya'sunallaha ma amarahu wa yaf'aluna ma yu'marun. Maka ni tuan-tuan, sifat malaikat ni, malaikat yang jaga neraka Allah ni, tidak akan belas kasihan kepada kita. Mereka ni tidak akan menunjukkan, oh kau orang baik, kau dah tak ada, kan? Dia kenakan kita semua. Allah wa na'udzubillah. Muslimin dan muslimat yang dihormati,
tidak wajib mengambil sikap zuhud dan menjauhkan diri daripada perkara-perkara yang diharuskan syara'an. Sewajarnya dia mengurangkan, mengambil bahagian daripada dunia mengikut yang termampu, tuan-tuan. Kan tak salah untuk kita hidup bermewah-mewahan di atas muka bumi Allah. Tidak salah untuk kita kita ada memiliki rumah yang besar, kereta yang besar, kan, harta yang banyak. Tetapi yang salahnya, tuan-tuan, kita ada harta banyak, kita lupa untuk mengeluarkan zakat. Kita yang menjadi salahnya, kita ada yang tak salahnya, kita ada rumah besar, kita ada kereta besar, ada harta yang banyak, tetapi yang salahnya kita lupa untuk bersedekah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Yang salahnya kita lupa untuk membantu jiran kita yang susah, tuan-tuan. Kita besar rumah kita, kan, tetapi sebelah jiran kita, Allah, rumahnya dhaif, kais pagi makan pagi, kais petang makan petang. Kita mampu, tapi yang salahnya kita tidak membantu ahli keluarga kita atau jiran-jiran kita, kan. Itu yang salahnya. Ada harta banyak, dia tak ada zakat. Ada harta banyak, dia tak bersedekah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar, tuan-tuan. Sebab itu, tuan-tuan, Allah bagi kita rezeki ni, tuan-tuan, untuk kita bantu juga orang lain, tuan-tuan. Supaya Allah ni beri kita rezeki banyak ni, supaya kita ni belajar rasa bersyukur, berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan ingat tak ayat Allah, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Kalau hamba-hamba Allah bersyukur di atas segala nikmat Allah, maka Allah akan menambah lagi rezeki-rezeki dia. Barang siapa yang tidak bersyukur, wala in kafartum, mereka tidak bersyukur, mereka kufur kepada Allah Subhanahu wa taala, mereka tidak berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala, inna azabi lasyadid. Sesungguhnya azab Allah itu amat seksanya berat, tuan-tuan. Ya, muslimin dan muslimat, walau bagaimanapun tidak semua tubuh badan itu boleh menerima pengurangan pengambilan dunia yang diharukan tersebut. Orang ramai berbeza dalam perkara tersebut. Inilah yang dikatakan tentang sifat orang-orang alim, sifat ulama-ulama yang menjadikan kesenangan dunia itu adalah sementara, tuan-tuan. Kan, tuan-tuan, ada orang nak hidup lama di atas muka bumi Allah. Tuan-tuan, ada orang hartanya banyak, katanya boleh simpan masuk dalam kubur, kan. Orang Melayu kita kadang-kadang, kan, kau harta banyak bukan boleh masuk kubur, kan. Seringkali, acap kali kita dengar, kan, muslimin dan muslimat, kau harta banyak, bagilah aku sedikit, tak masuk kubur pun kau punya harta. Yalah, tuan-tuan, tetapi dengan asbab kita ada harta itu yang boleh menjamin masa depan kita di hari akhirat Allah Subhanahu wa taala. Dengan cara apa? Kita bersedekah. Dengan cara apa? Kita berinfak di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kita berbuat amal jariah kita, tuan-tuan. Muslimin dan muslimat, inilah sebahagian penyakit-penyakit ilmu dan ulama jahat, ulama su, kan, ulama su, ulama yang jahat. InsyaAllah sama-sama untuk kita mengambil sedikit pengajaran
sama-sama muslimin dan muslimat, kita merasa diri kita rendah, hina di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sama-sama muslimin dan muslimat, janganlah kita merasa takabur, kita merasa sombong dengan ilmu yang kita ada, tuan-tuan. Sepatutnya ilmu yang kita ada, tuan-tuan ingat tak hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ingat tak mata Ibnul Adam, bila matinya seorang anak Adam itu, maka terputuslah semua amalan kecuali berapa perkara? 3 perkara yang dijamin Allah Subhanahu wa taala. Pertama apa dia, tuan-tuan? Doa anak-anak yang soleh dan soleha, tuan-tuan. Sebab itu, tuan-tuan, saya berpesan pada diri saya dan diri tuan-tuan, ajarkan kepada anak-anak kita, tuan-tuan, akan doa Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, kasihanilah ibu bapaku, ya Allah. Rahmatilah mereka, ya Allah. Jagalah mereka, ya Allah, seperti mana mereka menjaga kami, ya Allah, sewaktu kami kecil lagi, ya Allah. Dan doa anak-anak yang soleh dan soleh, tuan-tuan, pesan dekat anak-anak kita, tuan-tuan. Nah, nanti mak ayah dah tak ada, nah, nanti ayah dah tak ada, kau doa banyak-banyak untuk mak, sebab doa tidak akan putus. Sebab walaupun dengan dia dah meninggal dunia, doa kita tu insya-Allah akan sampai kepada arwah-arwah ibu bapa kita. Itu pertama kan. Yang kedua apa? Yang tidak akan terputus apa dia? Shadaqatun jariyatun, sedekah jariah, tuan-tuan. Hari ini kejap lagi tuan-tuan masuk dalam tabung tu RM1 kan? Tak payah RM1 lah, 10 sen pun kan? Tuan-tuan masuk dalam tabung itu kejap lagi lepas habis kuliah, muslimin dan muslimat, masuk RM1, 10 sen ke 50 sen dalam tabung Masjid Asy-Syakirin ini. Dengan asbab itu, tuan pengurusi, tuan imam kata, oh kita nak baiki surau ni kan, nak cat ke, nak tukar apa lampu ke, kipas ke, sampai kita pakai duit tabung itu kan. Ada tak duit 10 sen kita dalam tu tadi? Ada kan? Dengan asbabnya itu, tuan pengurusi beli kipas baru, beli lampu baru, kita dapat pakai, ya Allah, sampai berjalan lampu tu, sampai bila kipas ni berpusing, tuan-tuan. Ya Allah, pahalanya, tuan-tuan, sampai kepada kita ni, tuan-tuan. Sedekatun jari itu baru 50 sen, baru RM1. Apatah lagi tuan-tuan infakkan harta, tuan-tuan. Tuan imam, tuan pengurusi, saya ada RM10,000 duit KWSP kan, duit simpanan saya waktu saya kerja dulu, nak keluarkan duit KWSP. Ini zakat simpanan saya ke apa ke? Tuan pengurusi, belilah apa? Belilah aircon ke, belilah kursi meja ke kan, belilah apa-apalah untuk kegunaan masjid. Tuan-tuan, sampai bila ni, tuan-tuan, dipakai barang-barang ini, pahalanya itu insya-Allah kita berdoa kepada Allah sampai kepada kita hatta kita dah meninggal dunia sekalipun, tuan-tuan. Kan? Dan yang ketiga apa dia, tuan-tuan? Nabi kata yang tidak akan terputus ilmu. Allahu Akbar, tuan-tuan. Ilmu yang kita ada hari ni, tuan-tuan, balik sekarang kita ajar pada anak kita, kita ajar hatta walaupun satu ilmu sekalipun, itu dikira ilmu Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan. Kan? Ilmu apa jugalah, tak kisah ilmu apa yang berguna kepada kita, yang berguna kepada agama kita, yang berguna kepada bangsa dan negara kita, insya-Allah, tuan-tuan, ingat janji Allah, pasti Allah akan memberi pahala kebaikan kepada kita, insya
Allah. Semoga bermanfaat, semoga memberi keberkatan kepada kita, semoga memberi Allah Subhanahu wa taala memberi barakah kepada kita, semoga Allah Subhanahu wa taala memberi pedoman hidup kepada kita, semoga Allah Subhanahu wa taala memberi pengampunan maghfirah kepada kita, semoga Allah Subhanahu wa taala memberi kesembuhan kepada kita, kepada mereka-mereka yang sakit. Semoga Allah Subhanahu wa taala memakbulkan doa-doa orang-orang yang sedang memohon daripada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita taufik dan hidayahnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengurniakan kepada kita akan zuriat yang saleh dan salihah. Amin. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengurniakan nikmat kepada penduduk kampung kita ini akan sebuah masyarakat yang harmoni, akan sebuah masyarakat yang aman dan sejahtera. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan nikmat keamanan kepada negeri kita, kepada negara kita, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Insya-Allah yang baik datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang kurang, yang cacat itu saya mohon kemaafan fid dunya wal akhirah. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengampunkan dosa kita semua, dan insya-Allah semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan nikmat keberkatan dalam hidup kita, insya-Allah. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا يا الله بسوء الخاتمة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يستجاب له. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. ربنا هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. رب اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذرياتنا ربنا وتقبل دعاء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب
إليك أستغفرك وأتوب إليك أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.